方に mohon maaf, mohon maaf, mohon maaf. Kedua-dua beliau kena minta maaf. Kedua-duanya kena minta maaf kerana Zahid Hamidi kena minta maaf sebab dia mengatakan mengutuk susu galuh Tun Mahathir. Tun Mahathir, Tun Dr. Mahathir bin Muhammad Iskandar atuknya. Jadi bila dia sebut Mahathir anak lelaki Iskandar Kuti, salah fitnah. Ini yang kita kata berbau fitnah. Dia kena minta maaf. Yang kedua, dia kena KPJPN kena minta maaf kepada rakyat Malaysia kerana dia telah gagal melaksanakan tanggungjawab dan amanah yang diberikan kepada beliau. Kita sokong penjawat awam, kita harapkan penjawat awam tidak berpihak kepada mana-mana. Kita harap pihak penjawat awam, terutama sekali Ketua Pengarah orang kata mengetuai satu jabatan, dia kena minta maaf sebab kenyataan ini berdasarkan daripada kenyataan Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. Bukan kami tuduh, tetapi Datuk Seri sendiri yang mengaku, oh saya dapat ini daripada KPJPN dan sebagainya. Jadi dia kena minta maaf sebabkan dia dah menyalahgunakan kuasa dan bercanggah dengan PDPA, Personal Data Protection Act, Section 8 dan Section 9.